Kira you tak makan lagi dah ni? Tak. Okey, tak apa. I buat something to you. Eh, tak payahlah. Susah-susah. Tak susah mana pun lah. Wah, oh, cepatnya. Wow. Lepas makan, lepas minum, I nak you makan ubat, okey? Okey. Cepat juga I masak. Kalau awak perlu pertolongan, mungkin saya boleh tolong. Cuba awak cerita sikit. Mana tahu saya boleh bantu. Saya bukan tak nak cerita kat tuan, tapi benda ni macam personal sangatlah. Faham? Tak apalah, kalau awak tak sudi nak share tak apa. Tapi saya nak cerita sikit lah dekat tuan. Tunang saya tu kan panggil dia pelik lah. Awak dapat tunang? Lupa. Saya tahu awak pernah cerita ya? Dia tu perangai dia pelik. Mama dah pergi jumpa dah Ibu Emir. Nampaknya Ibu Emir pun sokong Emir. So Mama rasa macam mana apa pendapat Mama?